kesediaan untuk meningkatkan taraf kesehatan dan pemakanan murid sekolah rendah bagi memastikan pertumbuhan fisikal, mental dan kesehatan supaya murid bertambah baik. Oleh itu, murid-murid dibekalkan susu UHT tanpa periksa menurut melalui proses melalui kaedah tertentu. Pihak sekolah akan menerima bekalan susu pada setiap awal bulan. Bekalan susu akan disimpan di dalam almari bertutup serta disusun di atas pelet dengan ketinggian 20 cm dari paras lantai. Guru penyelaras program susu sekolah akan tanda tangan sijil akuan penerimaan susu selepas beliau memastikan semua bekalan susu cukup serta berada dalam keadaan yang baik. Pengawas kantin akan bertugas menyusun dan memastikan kotak susu dalam keadaan baik, seterusnya mengagihkannya kepada murid-murid. Penerima program susu sekolah SK Pekan 2 terdiri daripada 334 orang. Semua murid ini akan minum susu setiap pagi di kantin sekolah seawal jam 7. Pengawas kebersihan pula akan memastikan murid-murid ini membuang kotak susu ke dalam tong sampah serta meninggalkan kantin dalam keadaan yang bersih. Ini adalah sebahagian daripada gambar-gambar kemenjadian WPSS di SK Pekan 2 yang sememangnya menjadi harapan dan kebanggaan warga sekolah. Kemenjadian murid PSS bukan hanya di peringkat sekolah, malah hingga ke peringkat antarabangsa. Terima kasih kepada syarikat Ekoyap yang telah membekalkan susu UHT penuh krim yang sangat enak dan lezat kepada murid SK Pekan 2. Drop shine brightly in the sunshine. Birds are singing a song in the blue sky. But you are in your dream. They are not on your mind. Unfortunately, today is your work day. Time's up, fellow. We're squeezing the subway. But you are in your dream. Time's up, oh, time's up, oh, baby. Get up, get up, get up. Get up, bala bala. Get up, get up, get up, bala. I know you don't wanna get up, but dad is still behind. Over the slide, all I wanna do today.